Inisiatif pendigitalan Perlis merupakan inisiatif komprehensif yang ulung seumpamanya di Malaysia. Kejayaan inisiatif ini mampu dijadikan contoh dan model untuk negeri lain. Justru Perlis yang mempunyai pelbagai lokasi pelancongan perlu menggorak langkah ke arah pendigitalan komprehensif bagi mengubah industri pelancongannya dengan inisiatif pelancongan pintar sejajar dengan revolusi perindustrian keempat. Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalul Lail bertitah penerapan dan penggunaan aplikasi pelancongan serta digital wajar diperluas. Ini secara langsung membantu untuk memudahkan laju pelancongan mengantar bangsakan pelancongan Perlis dan menggalakkan percutian ini Perlis khususnya. Saya yakin, lebih perancangan digital pelancongan negeri Perlis ini akan memberkati perancangan yang berkumpul dan urusan yang komprehensif bagi memastikan sektor pelancongan negeri Perlis kekal berdaya serta maju dan berdaya. Baginda bertitah demikian ketika merasmikan pelancaran Pelan Digital Perlis tahun 2021-2025 dan Pelan Induk Perancangan Fizikal Pelancongan Negeri Perlis pada Konvensyen Perkhidmatan Awam Negeri Perlis di Kangar. Berangkat sama Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail.